Izmat Zarina binti Nik Mahasan nombor matrik 307325. Hari ini saya akan membentangkan tentang pengenalan sat zarai. Sat zarai merupakan satu prinsip dalam hukum Islam yang mana ia digunakan untuk mencegah sesuatu kemudaratan dengan menutup jalan ke atas perkara yang boleh mendatangkan keburukan atau hukum haram. Oleh itu, tujuan Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan Malaikat Jibril adalah untuk membimbing manusia ke arah kebaikan. Al-Quran ini mengandungi pelbagai kandungan penting seperti ayat-ayat yang boleh menetapkan hukum-hakam dan kisah para nabi. Dalam usaha untuk menghindari daripada keburukan hukum di dalam Islam ini, tidak hanya mengambil kira kepada benda yang haram sahaja akan tetapi turut mengambil langkah pencegahan terhadap perkara yang boleh mendatangkan kepada haram ataupun kerosakan. Prinsip ini merupakan satu pendekatan yang telah digunakan oleh para fuqaha bagi memastikan seluruh umat Islam ini tidak terjerumus ke arah perkara yang boleh mendatangkan hukum haram. Pada masa kini prinsip sadzarain ini amat penting untuk dititik beratkan dalam konteks kontemporari kerana banyak isu pada zaman sekarang memerlukan kepada pencegahan dalam menentukan hukum. Ia dapat menjadi panduan dalam menetapkan dasar undang-undang mengikut akal akal syariah demi menutup perkara yang boleh membawa kepada kemungkaran sebelum ia berlaku. Perkara ini dapat memberi ruang kefahaman yang lebih luas lagi tentang bagaimana Islam mengurus sesuatu kerosakan melalui prinsip sadzara'i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan nama saya Siti Nur Alia binti Muhammad Nur Hakim, nombor metrik 307287. Baiklah, saya akan menerangkan mengenai konsep satu zarai Yang pertama, definisi satu zarai Perkataan satu adalah bermaksud penutup Manakala zarai ialah perkataan jama' dari zaria, Iaitu membawa maksud kepada jalan atau perantaraan Terdapat pelbagai um, takrifan dan pendapat mengenai perkataan Azariah az ini oleh para ulama iaitu segelintir ulama menyatakan bahawa Azariah az ini adalah jalan yang membawa kepada sesuatu sama ada baik atau buruk manakala pendapat yang diterima umum oleh para ulama iaitu Azariah az ini adalah sesuatu perkara yang pada asalnya adalah harus tetapi disebabkan oleh faktor yang jelas dan kukuh Yang membawa yang membawa kepada perkara yang haram Maka perkara tersebut adalah dilarang Di dalam Kitab Al-Muwafakat Fi Usul Al-Syariah Imam Al-Shatibi menyatakan bahawa Azariah az ini adalah sesuatu perkara yang harus Tetapi dilarang disebabkan oleh faktor-faktor yang tertentu Apabila dua perkataan ini digabungkan iaitu satu zara'i dari segi istilah, ia membawa masuk kepada menutup jalan yang boleh membawa kepada perkara yang haram walaupun perkara tersebut pada asalnya adalah harus. Seterusnya, yang kedua, contoh satu zara'i yang diambil di dalam website mufti wilayah persekutuan iaitu pengharaman berhalwat dengan bukan muhrim untuk mencegah zina. Perbuatan ini telah disebut di dalam Al-Quran di dalam surah Al-Isra ayat yang ke-32 iaitu wala taqrabu zina. Maksudnya dan janganlah kamu menghampiri zina. Sesungguhnya zina itu perbuatan yang keji dan membawa kepada kerosakan. Yang ketiga, tujuan dan kepentingan satu zarai. Berdasarkan contoh yang diberikan, tujuan dan kepentingan satu zarai adalah untuk mencegah kemudaratan dari melakukan perkara yang boleh mendatangkan fitnah serta membuka ruang dalam melakukan dosa. Dengan ini, kita dapat memelihara diri dari segi ahlak dan akidah dalam terjerat melakukan sebarang kemaksiatan. Kesimpulannya, konsep satu zarai ini penting bagi semua umat Islam untuk mempelajari dan memahami agar dapat membezakan perbuatan yang baik atau buruk daripada untuk meninggalkannya atau melaksanakannya agar dapat keredaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Malah Allah Subhanahu Wa Taala menyeru umat Islam dalam belum-belum melakukan kebaikan dan meninggalkan segala perkara yang membawa kepada kemungkaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Mama Adi bin Muhammad Suid Nama metrik 306524 Dan saya akan membentangkan bahagian Asas perundangan Sa'ad Zara'i Asas yang pertama ialah Al-Quran Pertama Al-Quran menjadi asas Pertama Sa'ad Zara'i Contohnya surah Al-An'am ayat ke-108 Melarang mencaci sembahan agama lain Kerana ia boleh membawa kepada cacian terhadap Allah Walaupun perbuatan mencaci itu tidak haram secara langsung, larangan ini menunjukkan usaha mencegah kerusakan sosial dan agama melalui prinsip sad zar'i. Sas yang kedua, hadis Nabi SAW. Kedua, hadis Nabi SAW juga mendasari prinsip ini. Dalam satu hadis, Nabi melarang duduk di tepi jalan kecuali jika seseorang mampu menjaga hak-hak jalan seperti menunjukkan menundukkan pandangan dan tidak mengganggu orang lain. Walaupun duduk di jalanan boleh menjadi majlis yang baik Tapi ia tetap dilarang jika membawa kemudaratan Asas yang ketiga ialah kaedah fiqhiyah Kaedah fiqhiyah seperti Al-wasa, al-laha, ahkam, al-maqasid dan Dar'ul mafasid muqaddam Ala jalbil masalih Mengukuhkan prinsip ini Ia bermaksud jalan kepada sesuatu Mengambil hukum matlamatnya Dan mencegah kemudaratan lebih utama daripada menarik kebaikan. Yang keempat, asas yang keempat ialah maqasid al-syariah. Satu sekali prinsip ini selari dengan maqasid al-syariah dalam menjaga agama, nyawa, akal, keturunan dan harta. Saat zara'i bertindak sebagai langkah pencegahan agar masyarakat kekal harmoni dan terhindar dari kerosakan yang mungkin timbul dari perkara yang asalnya dibenarkan. warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puteri Enta Amrani binti Muhammad Idris, matric number no 307448. Jadi saya akan meneruskan pembentangan dengan menghuraikan apakah aplikasi kontemporari Sat zarai dalam dunia moden pada hari ini. Sebagaimana yang telah diterangkan, konsep Sat zarai adalah tindakan menutup jalan yang mampu menjadi punca kepada kemudaratan walaupun pada asalnya ia adalah harus. Dalam dunia moden pada hari ini, Konsep Sat Zarai telah digunakan secara meluas melalui pelbagai sektor seperti kewangan Islam, agama dan sosial serta kesihatan awam. Jadi, bagi kewangan Islam, Majlis Syariah Bank Negara Malaysia telah menggunakan konsep Sat Zarai bagi memastikan tiadanya unsur riba dalam produk-produk kewangan dan juga aktiviti-aktiviti kewangan yang dijalankan. Sebagai contoh di sini adalah Akad Bayal Inah di mana ia mampu menjadi helah, kepada penyembunyian unsur riba. Apabila aplikasi Sat Zara'i ini telah diterapkan, ia mampu menutup jalan ke arah penipuan tersebut. Seterusnya, bagi konteks agama dan sosial, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah menggunakan konsep Sat Zara'i ini melalui larangan aktiviti berhalwat dan juga pemantauan aktiviti hiburan. Sebagai contoh, baru-baru ini di Terengganu, pelaksanaan hukuman sebat terhadap pesalah halwat telah dilaksanakan di bawah pindaan enakmen 2022. Di samping itu, bagi aspek kesihatan awam, konsep set zarai telah diterapkan terutamanya dalam pandemik COVID-19. Sebagaimana yang kita tahu, SOP darangan solat Jumaat secara berjemaah telah dijalankan bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19. Langkah ini adalah berdasarkan prinsip menjaga nyawa selaras dengan makasih syariah. Kesimpulannya, konsep set zarai ini telah membuktikan bahawa prinsip Islam ini mampu digunakan pada dunia moden pada hari ini dan masih kekal relevan dalam mencap dalam menghadapi cabaran semasa. Kesimpulannya, Sad in ini merupakan salah satu kaedah yang telah dibincangkan sebagai sumber penetapan bagi sesuatu hukum yang tidak dinyatakan secara jelas di dalam Al-Quran. Dalam menetapkan sa' zara'i sebagai sumber hukum, ulama' telah berselisih pendapat sama ada kaedah ini diterima sebagai hukum atau tidak. Mengikut kepada perbincangan di atas, sa' zara'i ini merupakan pendekatan yang dianggap perlu dilaksanakan bagi memastikan kesucian akidah umat Islam dapat dipelihara. Antara ulama' yang menerima sa' zara'i sebagai sumber hukum ialah ulama dari mazhab Maliki dan Hambali. Manakala ulama yang tidak menerimanya ialah mazhab Syafi'i dan Zahiri. Setiap pandangan yang telah dikemukakan oleh para ulama menetapkan sakzara'in sebagai hukum atau tidak berdasarkan kepada alasan serta kehuja kehujahan mereka yang tersendiri. Itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.